Okay, Assalamualaikum and hi. So we meet again in this part 2 of 4.4 reactions of organic compounds. So previously in part 1, I already explained about learning outcome A, B, C and D. So for this part 2, we're going to continue with learning outcome E, F and G. Okay, so first kita nak tengok dulu dua terms iaitu electrophile dan nucleophile. So what is electrophile? So it actually means electron loving. So electron, okay, electro. So phile means loving. Okay, so kenapa electrophile is electron loving? Okay, kenapa suka elektron? Because electrophile is actually electron deficient species. Okay, so electrophile adalah spesies yang kurang elektron. Okay, that's why dia suka elektron. Okay, it will accept electron from attacking nucleophile. So it can be either neutral or positively charged. So kalau positively charged bermaksud kurang elektron. So it's electron deficient species. Okay, so satu lagi yang kena tahu adalah electrophilic sites. Okay, so electrophilic sites molecule with low electron density around a polar bond. Okay, so nanti saya akan tunjuk contoh-contoh dia. Okay, so electrophile sudah, kita terus dengan nucleophile. So okay, nucleus, phile is loving. So nucleophile means nucleus loving. Okay, ni kenapa suka nucleus pula? Sebab nucleophile electron rich species. Okay, so bila dia kaya dengan elektron means banyak elektron yang bercharge negatif. So dia suka nucleus lah sebab dalam nucleus ada proton yang bercharge positif. Okay. So it's an electron-rich species and electron pair donor. It can be neutral, it can be negatively charged. Okay, so negatively charged bermaksud terima elektron, jadi rich in electron. Okay, so satu lagi yang kena tahu adalah nucleophilic sites. So nucleophilic sites molecule with high electron density around a polar bond. Okay, so maksudnya around that polar bond, okay, tinggi density of the electron. Maksudnya banyak elektron lah dekat situ. Okay. Jadi kita nak tengok contoh-contoh electrophile dan nucleophile. So we know that electrophile boleh jadi neutral, boleh jadi positively charged ions. Okay, so kalau dia cation ions, okay, contoh H+, NO2+, C+, jadi dia boleh jadi electrophile. Okay, so nucleophile is anions because negatively charged ion, for example Cn-, OH-, and Cl-. Okay, so lagi satu contoh untuk electrophile adalah Lewis acid and nucleophile is Lewis base. So Lewis acid is a compound or molecules with incomplete octet. Okay, jadi ini boleh ingat balik yang awak pernah belajar di SEM 1. Okay, ini incomplete octet. Siapa je yang boleh incomplete octet? Ingat tak lagi berbal? Okay, jadi apa-apa molekul yang incomplete octet dia boleh jadi electrophile sebab dia kurang elektron sebab dia incomplete. Okay. Dan yang seterusnya, okay, Lewis base extra lone pairs. Okay, so Lewis base adalah compounds or molecules with extra lone pair. So bila ada extra lone pair means dia kaya dengan elektron lah. So this is the example. Okay, kat mana lone pair itu? Okay, so for H2O kita actually ada lone pair dekat sini. So ni ada 2, dekat sini ada 2. Okay, NH3 actually dekat N ada 1 lone pair. So at oxygen ada 2 lone pair. Jadi ini menyebabkan kaya dengan elektron. So it's actually a nucleophile. Okay, but don't worry. Okay, the one that you have to focus is this. Okay, so yang penting adalah yang bawah ni. Yang ni yang kena ingat. Okay, yang atas-atas ni tak apa. Jadi kita punya saya punya explanation after this is based on the third type of electrophile and nucleophile. So you have to remember this: electron deficient sites and electron rich sites. Okay, jadi saya tak akan pakai contoh-contoh yang atas ni lah. I'm going to focus on this example. So electron deficient sites, for example, okay, we have C double bond O, CX and COH. For electron rich sites, kita ada C double bond C. Okay, C triple bond C or benzene. Okay, cara untuk ingat adalah kalau electron rich site, okay, kaya dengan elektron, okay, double bond, triple bond, kat sini ada 3 double bond, so means dia sangat kaya dengan elektron. Sebab one covalent bond ada 2 elektron. So bila dia double bond means, okay,
Maksudnya sekarang dah banyaklah dengan elektron. Sebab dekat covalent bond ni ada elektron. Jadi awak ingat, ingat yang ini sahaja. So, nucleophile adalah C double bond C dan benzene. So C triple bond C, tak ingat pun tak apalah sebab kita punya syllabus after this, kita fokus more on C double bond C, benzene. Jadi C triple bond C tak adalah reactions yang awak akan belajar. Jadi tolong ingat dua benda ni untuk nucleophile. So other than this is electrophile. So kita tengok sekejap dekat sini. Kenapa? Saya cakap tadi kalau dia double bond sepatutnya dia kaya sebab double bond means terlebihlah elektron dekat situ. Kenapa C double bond O boleh jadi electrophile? So electrophile maksudnya kurang elektron. Because actually kita tengok dekat carbon ni sebenarnya. So oxygen, oxygen more electronegative than carbon. So this is a partially negative. So bila oxygen partially negative, dia tarik elektron yang di-share ke arah dia, menyebabkan carbon kurang elektron. Jadi siapa yang kurang elektron sebenarnya? Because we are talking about sites of reaction. So actually, yang kurang elektron dekat carbon. So ni pun sama. Because halogen is partially negative. Jadi dia akan tarik elektron dekat bond ni ke arah dia, menyebabkan carbon kurang electron density. So same goes to this. Oxygen is partially negative because it's more electronegative. So dia akan tarik elektron yang di-share ke arah dia, menyebabkan carbon ini kurang elektron. So remember for nucleophile, biasa nucleophile ni saya akan guna Nu minus. Electrophile saya akan guna E plus. So nucleophile awak mesti ingat dua ni, C double bond C dengan benzene. Actually benzene pun carbon-carbon double bond lah dekat sini. But ini kita panggil benzene ring. So ingat yang ini sangat senang untuk awak faham. The next learning outcome. So I hope that by this you able to remember nucleophile is C double bond C and benzene. So kita dah habis about nucleophile and electrophile. So this is the last part for 4.4 in chapter 4. We're going to learn about 4 types of organic reactions. The first type is addition. So addition ada 3. Addition ada 2. Electrophilic addition dan nucleophilic addition. So that's why kita belajar electrophile dengan nucleophile tadi. Kalau tak, macam mana kita nak beza antara dua ni? So saya akan tunjuk nanti macam mana kita nak tentukan jenis reaction. And yang seterusnya kita ada jenis yang kedua, substitution. So substitution ada 3 type. The first one is electrophilic substitution, nucleophilic substitution, and another one is free radical substitution. Jangan tertukar addition tak ada, free radical addition tak ada free radical hanya untuk substitution sahaja. Dan dua yang terakhir is elimination and rearrangement. Jadi untuk dua ni dia tak ada extra types lah. Jadi kita nak go through satu-satu. So first kita tengok addition dulu. So addition, add, means it is a reaction in which atoms or groups add to adjacent atoms of a multiple bond. So there are 2 types of addition, electrophilic addition and nucleophilic addition. Jadi, untuk addition reaction, dia melibatkan multiple bond. So, kalau awak ada reactant double bond, tiba-tiba awak tengok produk single bond, so dia adalah addition actually. So, this is the tips that you can use. So, saya akan guna based on this juga nanti untuk awak boleh recognize lah jenis-jenis reaction tersebut. Jadi dia ada double bond. Bila awak menambahkan sesuatu kepada double bond ini, dah jadi single bond. Jadi sekarang kita nak tengok apa beza antara dua ni. So, kita pergi dulu kepada electrophilic addition. So, it's actually initiated by an electrophile accepting electron from an attacking nucleophile. And it's a typical reaction of unsaturated compounds such as alkenes and alkynes. Jadi addition is very typical for
compound yang ada double bond. Okay, so double bond jadi single bond. So, kita tengok contoh. Okay, macam mana kita nak tentukan ini adalah electrophilic addition? Okay, cara dia adalah, okay, yang pertama, mesti tengok compound yang pertama. Okay, always look at the first reactant. Okay, tengok reactant ini. Dia ada C double bond C. Ingat tak saya cakap tadi? C double bond C dan benzene adalah nucleophile. Other than this is electrophile. So, please remember these two. Okay, so this is C double bond C. Jadi, reactions akan berlaku di sini. So, this is a nucleophile. Kalau ini nucleophile, automatic benda yang dia react, compound yang dia react mesti electrophile. Okay, dia tak boleh nucleophile react dengan nucleophile. Tak boleh. Dia mesti opposite. So, kalau yang ini awak tentukan adalah nucleophile, means the compounds that this react would be electrophile. Okay, so dah tentukan. Kemudian tengok dekat sini. Okay, daripada double bond jadi single bond. And okay, this is the original compound. Okay, awak boleh nampak CH2. Bila awak tengok produk, masih ada CH dan CH2. Apa yang dia tambah? Dia tambah Br. Okay, so this is addition. Okay, jadi bila awak dah dapat jenis dia, addition, sekarang kita nak tentukan electrophilic ke nucleophilic. So, apa yang dia tambah? Okay, dia tambah Br. Br adalah apa? Electrophile. So, this is electrophilic addition. Kenapa electrophilic addition? Because you are adding electrophile into the compound. Okay? Jadi, saya harap boleh fahamlah macam mana step untuk kita tentukan jenis reaction tersebut. Okay, so saya akan gunakan cara yang sama untuk kesemua reaction. Okay, we settle with this. We move to the next type, nucleophilic addition. So, initiate by a nucleophile which attacks an electrophilic sites of a molecule. So, it's actually a typical reactions of a carbonyl compound. Okay, tak apa. Okay, kalau awak tak faham yang atas ni, it's okay. Sekarang kita terus tengok example. Okay, apa step yang pertama tadi? Okay, tengok compounds yang first ni. Ini bukan C double bond C, ini bukan benzene. So, saya tulis balik dekat sini. C double bond C dan benzene sahaja adalah nucleophile. Selain ini, electrophile. So, this is electrophile. Kat mana berlaku reaction? Okay, ingat tak kenapa kita belajar functional group? Sebab dekat functional group lah yang berlakunya reaction. Functional group dia adalah ini. Macam tadi C double bond C kan? Ini C double bond O. Okay, so this is the sites of reaction. So this actually electrophile because dia bukan C double bond C, dia bukan benzene. Okay, jadi bila ini adalah electrophile, automatic benda yang dia react adalah nucleophile. Daripada double bond jadi single bond lah. So it is addition. Okay, satu lagi cara nak kenal dia adalah addition. Okay, originally awak ada C double bond O. Okay, tiba-tiba dia jadi macam ni. Okay, ni ha. So sekarang mula-mula ada C dengan O je. Lepas tu dia tambah apa ni? Dia tambah Cn dan hidrogen ke dalam compound. Cn dengan hidrogen ni datang daripada mana? Datang daripada sini. What is this? It's a nucleophile. Therefore, this is a nucleophilic addition. Okay, so kenapa nucleophilic addition? Kerana awak menambahkan nucleophile ke dalam compound ini. Okay, hopefully boleh faham lah. Okay, so settle about this. We've moved to the next types of reaction, substitution reactions. A reaction in which an atom or group in a molecule is replaced by another atoms or group. Jadi ini adalah replace, ganti. Kalau tadi tambah, ini kita ganti. So bila ganti, mesti ada benda yang keluar, baru dia boleh masuk tau. Okay, kalau tadi dia tambahkan sahaja. Jadi, okay, ada 3 jenis substitution. Free radical substitution, electrophilic substitution dan nucleophilic substitution. Okay, jadi kalau addition tadi daripada double jadi single. Substitution reaction daripada single tetap single. Okay?
Jadi kita tengok contoh. Yang pertama, free radical substitution which involve free radicals as intermediate species. Okay, example is this. Okay, actually senang tau untuk free radical substitution ni. Kalau saya explain guna cara yang macam tadi, okay, awak nampak tak kat sini? Ini single bond tau. Lepas tu ini produk dia ni, yang ni. Okay, kita tengok yang ni tau. Because it actually involve this. Okay, so kita tengok yang ni. Ini pun single bond juga. Single masih single substitution. Okay. Tapi, cara yang paling senang untuk kita recognize ini adalah free radical. Ingat tak masa part 1 saya pernah mention. Kalau dia homolytic cleavage, dia akan hasilkan free radical. Dan dia memerlukan UV sebagai catalyst. So, awak nampak je ada UV dalam reaction tersebut. Okay, nampak je ada UV. Mesti free radical substitution. Sebab UV ini diperlukan untuk menghasilkan free radical. Jadi ini agak senang lah untuk awak recognize. Okay, nampak je UV terus free radical substitution. Okay. Yang seterusnya adalah electrophilic substitution. So, typical reaction of aromatic compounds and the aromatic nucleus has high electron density. Thus, it is nucleophilic site and prone to electrophilic attack. Okay, tak apa, kita terus tengok example untuk kita determine the type of reaction. Okay, ini kita akan guna tips yang sama macam saya ajar tadi. Okay, tengok compound yang mula-mula ni. Okay, the first reactant. We going to label this as nucleophile or electrophile. Awak rasa benzin ni nucleophile ke electrophile? Ingat tak saya cakap tadi, dua benda je. C double bond C. Lepas tu, benzin ring. Dua ni je nucleophile tau. Jadi ini adalah nucleophile. So bila ini adalah nucleophile, automatik benda yang di-react adalah electrophile. Okay, so dah tentukan benda ni, kita nak tengok ini addition ke, substitution ke, rearrangement ke, elimination. So tengok ni. Okay. Apa yang awak ubah? Okay, dekat sini dia letak BR. Okay, so students mesti ingat tambah. Okay, this is addition. Actually, it's not addition tau. Okay, bukan dia tambahkan BR tau dekat sini. You have to understand at benzene ring, tepi-tepi ni semua ada hidrogen sebenarnya. Okay, cuma kita tak tunjuk je. Okay. Semua ada hidrogen. So, actually, ini single bond. Masih single bond. So, single kepada single, substitution. Okay. So, ini jenis apa ni? Kenapa dia electrophilic substitution? Because, okay, apa yang awak substitute? Mula-mula, hydrogen. You gantikan dia dengan apa? BR. BR datang daripada mana? Datang daripada electrophile. Therefore, this is electrophilic substitution. Tapi kalau awak ada benzene ring, dia ada special sikit nama dia. Electrophilic aromatic substitution. Okay. So saya repeat balik the steps. Okay, first please determine the type of your first reactant. So this is nucleophile. So bila ini nucleophile, automatic benda yang di-react adalah electrophile. Okay, yang kedua, tentukan substitution ke, addition ke, elimination ke, apa jenis reaction dia. So, this is single to single, it's a substitution. Ataupun boleh tengok, mula-mula hydrogen digantikan dengan BR. Jadi, dia adalah substitution. Gantikan, hydrogen tu digantikan dengan apa? Dengan bromin. Bromin tu apa? Electrophile. So, electrophilic aromatic substitution. Okay? Yang seterusnya adalah nucleophilic substitution. So, typical reactions of saturated organic compounds bearing a polar bond as functional group such as haloalkane with alcohol. Okay, ini tak apa. Okay, tak faham ni tak apa. Terus tengok example. Kita akan gunakan konsep yang sama yang macam kita belajar tadi. Okay? Okay, remember the nucleophile is only two, C double bond C and benzene. So, ini adalah, okay, ini bukan C double bond C, bukan benzene. So, this is an electrophile. So, if this electrophile, automatic benda yang di-react adalah nucleophile. Okay, that's why saya pesan tolong, okay, saya akan fokus dengan the third type of electrophile dengan nucleophile saja. Jadi, awak ingat yang tu sahaja, okay? Remember C double bond C, remember benzene.
Ini banyak kali dah saya ulang. So, saya harap awak boleh ingat yang ni. Okay, so jangan tentukan yang reaktan yang kedua ni. Mesti mulakan dengan reaktan yang pertama. Okay, sebab reaction berlaku dekat sini. This is the functional group. So, reactions actually occurs at here, at the functional group. So, this is electrophile. Okay, apa ni? Addition ke, substitution ke, elimination ke, rearrangement? Okay, tengok. Okay, mula-mula awak ada BR kat sini. Tengok produk. Ada OH pula. Lepas tu dia daripada single masih single. So this is a substitution. Okay, sebab awak menggantikan BR dengan OH. Okay, OH datang daripada mana? OH datang daripada sini. Nucleophile. So this is a nucleophilic substitution. Okay, awak menggantikan. Okay, you replace, okay, you substitute BR with OH and OH is a nucleophilic. Okay, so it's a nucleophilic substitution. Okay, yang seterusnya adalah elimination reaction. So, elimination reaction, you remove atoms or group from adjacent carbon atoms of a molecule to form a multiple bond. Okay, kalau addition, double jadi single. Kalau substitution, single masih single. What about elimination? So, elimination terbalik daripada addition. Addition tambah, elimination buang. Jadi dia terbalik. Jadi, elimination daripada single jadi double. Okay? So, kita tengok dia punya example. Okay. So, tengok dekat sini. Daripada single bond jadi double bond. Terus elimination. Elimination senang. Dia tak ada jenis tau. Dia tak ada nucleophilic elimination, electrophilic elimination. Tak ada. Okay, so elimination dia tak ada jenis further types. So, elimination sahaja. Jadi, kalau nampak reactant single, produk double. Lagi satu apa yang kita boleh nampak? Dekat sini ada OH. Sini hilang dah OH tu. Jadi, maksudnya dia buang OH. Okay, so ini terus awak boleh dapat elimination. Okay, settle about this. Yang terakhir adalah rearrangement reaction di mana atoms or groups in a molecule change position with neighboring atom. Okay, mesti neighboring. Maksud neighboring atom ni carbon yang atom yang berhampiran, iaitu sebelah lah. Okay, so rearrangement occurs when a single reactant reorganize the bonds and atoms. So rearrangement ni pun tak ada jenis. Okay, dia tak ada nucleophilic rearrangement ke, tiada. So it's a rearrangement only. So this is the example. Okay, cara paling senang untuk rearrangement, dia mesti ada ni. Double apa ni? Double headed, bukan. Reversible. Okay, reversible arrow. Awak nampak je reversible arrow dalam equation, terus rearrangement tau. Okay, kat sini pun kita boleh nampak apa yang dia tukar. Dia rearrange apa? Dia rearrange the hydrogen. Mula-mula hydrogen tu dekat sini. Lepas tu hydrogen tukar tempat. Rearrange. Pergi carbon sebelah. Okay, so mula-mula hydrogen at this carbon. Lepas tu dia pindah pergi carbon sebelah kat sini. Okay, jadi tips dia untuk rearrangement, nampak je reversible arrow, terus rearrangement reaction. Okay, jadi yang ni pun senang untuk awak figure out lah. Okay, sorry, ni rearrangement tau. Okay, jadi saya dah habis explain about the addition, substitution, elimination and rearrangement. So hopefully you boleh apply apa yang you belajar dekat sini, dekat this video into this question. So, buat UPS 2005-2006 ini and then upload your answer. Okay, you tengok reaction and then terus bagi the type. Okay, ingat tips-tips yang saya bagi tadi. Okay, yang seterusnya UPS 2009-2010 pun saya nak awak buat. Okay, and upload your answer. And then test yourself 2 pun sama. Buat juga, upload your answer. And then the final one is test yourself 3. Okay, pun sama, buat juga and upload your answer. Okay, so yang ini saya rasa boleh nampak kot. Ni ada UV, apa dia, jenis dia. Okay, contoh saya pergi sikit lah test yourself tu. Cuba kita tengok yang pertama ni. Okay, ini daripada single.
Salah pula. Ini daripada double jadi single. Awak rasa ni apa? Lepas tu boleh nampak tak? Reactionsnya dia akan berlaku dekat sini tau. Okay, so reactions akan berlaku dekat sini. Okay, lepas tu dia tambah apa ni? Dia tambah Br dan Br ke dalam compound ini. Apa ni double bond? Si double bond si nucleophile ke electrophile? So this is a nucleophile. Okay, mana benda yang dia react? Tak ada tambah pun. Mana Br ni datang? Datang daripada mana? Okay, datang daripada sini. Okay. So kalau this is nucleophile, Br2 ni adalah electrophile. Okay, jadi Br datang daripada electrophile. Okay, so this is electrophilic addition. Okay, sebab daripada double jadi single. Lagipun mula-mula tak ada Br. Lepas tu awak tambahkan Br ke dalam compound. Okay, so cuba buat untuk yang lain. Okay, cuba buat untuk yang lain. Bagi dia punya type of reactions and then after you answer, okay? So hopefully you can understand about this last, okay, learning outcome for 4.4. So we have finished chapter 4. Hopefully you can determine the type of reactions and can differentiate between nucleophile and electrophile. So that is all for this video. Thank you for listening.